yang berhormat pekan, mantan Perdana Menteri, pakai songkok. Malu apa bosku? Malu apa bosku? Bosku, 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 bosku. Pihak JBJ yang duduk di belakang sana, jangan bimbang. Hantar saman kepada orang-orang ini. Tak ada pilih kasih. Semua sama rata. Dia nak lagi vaksin, vaksin, vaksin. Malu apa bosku? Bosku. Statistik kemalangan jalan raya dalam negara ini agak tinggi. Jumlah keseluruhan kemalangan maut di seluruh Malaysia bagi tahun 2015 hingga Mei 2020 adalah sebanyak 34,891 kes jumlah maut. Purata hampir 7,000 setiap tahun. Pemandu mabuk mungkin hanya 1% yang menyebabkan jumlah kemalangan maut. 64%, hampir 2/3 daripada jumlah kemalangan maut melibatkan penunggang motosikal. Dan saya merujuk kepada satu berita. Ini berita pada 9 Mac tahun ini. JPJ mengatakan bahawa perlu pakai topi keledar walau hanya di jalan kampung. Dan ini di JPJ Terengganu, Op Khas JPJ Terengganu, 114 saman dikeluarkan, 71 membabitkan tidak memakai topi keledar. Tetapi masalahnya ada ramai orang melihat remeh perkara ini. Tak pakai topi keledar, termasuk pemimpin-pemimpin negara. Terutamanya dalam kempen pilihan raya kecil. Setiap kali pilihan kecil ada oranglah politik nak tunjukkan mereka bahawa mereka dekat dengan rakyat, ambil motosikal. Tapi ambil motosikal tak apa, pakailah topi keledar. Saya nak tunjukkan beberapa contoh hari ini dalam kempen PRK Slim baru-baru ini yang masih berlaku. Yang pertamanya, yang berhormat pekan, mantan Perdana Menteri, pakai songkok. Malu apa bosku? Sebagai mantan Perdana Menteri, boleh kempen, tak ada masalah. Ambil motosikal, tak ada masalah. Pakailah topi keledar. Saya bimbang nanti yang berhormat pekan jatuh nanti kemalangan. Saya nak menjaga keselamatan yang berhormat. Yang berhormat, dia pergi masjid dekat je yang berhormat. Nak pergi masjid. Dekat depan masjid saja berhormat. Okey, tak apa. Lepas ni, Menteri Belia dan Sukan. Ada lagi, Menteri Wilayah. Calon Barisan Nasional untuk PRK Slim. Rakan lama saya, mantan Menteri Besar Negeri Sembilan, Timbalan Presiden UMNO. Saya nak bagi tahu bahawa gambar-gambar ini saya akan hantar kepada pihak JBJ. Saya sarankan penguasa JBJ hantar saman kepada orang-orang ini. Jangan bagi muka, tunjukkan bahawa kita menguasakan undang-undang secara sama rata. Pihak JBJ yang duduk di belakang sana, jangan bimbang. Ada backup daripada Perdana Menteri. Sebab Yang Maha Berhormat Perdana Menteri mengeluarkan kenyataan semalam, tak ada pilih kasih. Semua sama rata. Jadi tunjukkan bahawa kita mengambil tindakan. Supaya kita hantar satu mesej kepada orang ramai. Kerana itu mesej yang kita kena hantar. Contoh yang baik, teladan yang baik sebagai pemimpin negara kepada orang ramai. Tetapi kalau perkara remeh temeh pun kita tak ikut, bagaimana kita nak ikut peraturan? Sesiapa saja duduk di atas kerusi Menteri Pengangkutan, saya harap menjadikan road safety sebagai prioriti utama dalam Kementerian Pengangkutan. Dengan itu, saya mohon menyokong pindaan undang-undang ini. Terima kasih.